Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hari ini saya nak share satu aplikasi yang kita boleh beri kerja kepada murid secara online dan murid boleh lakukan tugasan tu walaupun bukan di dalam kelas online. Okey, maknanya dia boleh buat bila-bila masa sahaja. Okey, yang saya nak share ialah namanya ialah Classkick. So cari di bahagian sinilah pencarian kan, pencarian engineer sama ada di sini atau di atas ni, type Classkick. Okey, paparan yang ini dah keluar, kita boleh ambil yang ni. Jadi ini ialah Classkick. Bagi yang tak pernah mencuba, kena sign up dulu. Okey, kalau kita sign up di sini, boleh menggunakan mana-mana akaun Google kita. Dah keluar di sini. Okay, kita ambil kalau teacher lah. Okay, ni saya cakap tadi. Okay, boleh sign up with Google. Okay, just klik pada account kita tu. Okay, macam saya dah masuk. Okay, jadi nanti bila kita dah sign up, dia akan bawa kepada paparan ni. Ini adalah basic, maknanya yang free lah yang kita boleh gunakan. Okay, kita perkara pertama ini adalah assignment. Maknanya dia akan senaraikan di sini assignment yang kita buat dan beri pada murid. Okey, rosters maknanya kelas, okey, kelas kita yang untuk kita bagi based on assignment tadi, jadual tu. Okey, notification ni inilah pemberitahuan apa-apa maklumat, profile. Okey, profile kita nanti dia akan minta kita masukkan apa nama semua. Okey, so kita pergi ke assignment. Cara mula-mula sekali, okey, di bahagian assignment, klik tambah di sini, ambil new blank assignment. Okey, jadi tuliskan di sini apa latihan aktiviti yang kita nak berikan. Contohnya saya berikan latihan Al-Quran. Okey, latihan Al-Quran. Okey, subjek di sini boleh pilih. Jika tiada yang ni sebab tak banyak, jadi boleh pilih lah sama ada reading ke writing ke kan. Saya ambil lah writing. Okey, jadi grades ikut tahun lah, tahun berapa yang kita ajar. Okey, dan asas ni private dulu lah, nanti kita share link dengan murid. Okey, jadi mula-mula sekali klik slide di sini. Okey, dia akan bawa kepada paparan ni. Okey, ini adalah antara features yang kita boleh gunakan. Okey, dia ada pen mode, highlighter, eraser. Okey, dan kita masukkan teks. Kita boleh buat masukkan line. Dari ini ialah link. Okey, sama ada link YouTube ataupun link dari internet kan, apa-apa yang kita boleh masukkan dan dia akan masuk ke dalam ni. Contohnya macam kita nak bagi murid tengok video ke YouTube pada mana, kita boleh terus masuk ke dalam ni tanpa murid buka pada YouTube tengok yang lain kan. Maknanya dia hanya berfokuskan ke dalam ni sahaja. Okey, okey. Dan yang ini murid boleh, kita boleh masukkan gambar sama ada kita upload daripada komputer ataupun daripada kamera. Dan ini juga ialah mikrofon, kita boleh record audio. Okey, dan boleh juga dimasukkan ke dalam assignment ni macam kita nak memberi arahan penerangan kepada murid. Jadi kita boleh record audio. Okey, just allow lah. Okey, allow. Nanti dia ni kan start recording. Maknanya kita beri arahan. Okey, kadang-kadang kita beri, mereka tak faham kan cara nak buat, so kita record dan dia akan paste di sini. Okey, saya tunjuk dulu ya. Okey, dan yang ini pula kita pergi. Okey, yang ini ialah bila kita buat latihan aktiviti, dia macam live worksheet tu kan, macam dia murid boleh drag jawapan tu masuk ke latihan yang kita berikan. Okey, nanti just klik select file di sini, akan ni lah, maknanya dia akan connect lah dekat mana yang kita nak ambil. Okey, so saya cancel dulu. Okey, dan yang ini ialah function fill in the blanks. Okey, kalau macam kita tak tahu first time ke, dia ada bagi tutorial. Tutorial di sini macam mana nak buat. Okey, dan ini ialah multiple choice. Kita boleh buat soalan. Okey, macam di sini dia ada, dia terangkan, can select the correct letter and assign points.
Okey, kemudian boleh place element next. Maksudnya ada penerangannya di sebelah sini. Dan ini ialah stiker. Stiker ni yang kita boleh letak di lembaran assignment selepas murid menjawab terpulang. Okey, dia ada bagi contoh di sini dan kita boleh tambah stiker tu sama ada di collection di dalam ni ataupun kita boleh upload stiker kita sendiri. Okey. Jadi ini adalah background yang kita nak gunakan kepada dalam assignment ni, sama ada background bercolor, kosong. Okey, kalau matematik macam ni. Dia ada macam ni kotak kecil. Okey, ada macam ni, ada garis satu seperti buku latihan murid. Okey, ada juga macam ni kan. Dia buat peta iting. Okey, dan ada jadual. Dah siap dah, kita hanya masukkan sahaja. Okey, dan yang simple macam ni lah. Okey, contoh saya nak beri satu contoh. Saya nak beri latihan ulang kaji hafazan kepada murid saya. Okey, jadi saya pilih satu background. Okey, saya pilih satu background. Kemudian okey, kita mula saya mulakan teks di sini. Dia terangkan ni, point and click where you want to place the text box. Okey, jadi bila kita dah klik sini, maka akan keluar tambah ni, just tarik. Okay, tarik dan tulis. Contoh soalan 1. Okey. Jadi soalan 1 letakkan contoh nombor di bahagian yang disediakan. Okey, jadi jadi bagi mana saya nak dapat, kita boleh buat soalan tu direct type satu-satu ataupun kita boleh juga ambil dari image ataupun PDF. Okey, just ambil dari macam tadi kan, kita ambil image, upload from computer. Okey, contoh ada soalan di sini. Tadi soalan saya berkaitan tentang letakkan nombor. Okey, ni. Jadi di PDF tu, so saya open. Kita boleh ambil daripada mana-mana bahan ya. Dan secara tak langsung kita boleh crop. Kita crop. Kita crop dan next. Okey. Jadi add to question, macam ni current page kan. Current page, kalau kita nak masukkan banyak soalan yang sama di soalan lain, just klik di sini and then next. Okay, klik next. Okay, dan finish. Kalau nak tambah lagi soalan yang lain pun boleh add another. Okay, and then finish. Jadi dia akan keluar di sini. Maka dia keluar kan, dia keluar di paparan slide 1 ni. Okey. Jadi kita dah bagi kat sini nomborkan potongan ayat. Okey, ke bawah sikit tadi. Letakkan nombor. Okey. Dan kita boleh edit dah. Kita boleh susun dia cantik-cantik. Okey. Okey, contohnya yang ni. Macam mana kita nak bagi budak type dekat dalam ni? Okey. Ada beberapa kaedah. Yang pertama, murid boleh menggunakan pen mode. Okey. Jadi mereka klik di sini dan mereka tulis. Okey, dan yang kedua, kita boleh kalau dia macam nak auto markah, okey, boleh menggunakan ni, add fill in the blanks. Okey, just kita buatkan di sini. Dan kita boleh masukkan jawapan. Okay, how do I use a fill in the blanks? Okay, dia ada tunjuk di sini tutorial. Okay, get started. Jadi kita boleh add acceptable answer. Contoh ni kan, wa wada'na anka wizrak. Okay, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Jadi jawapan dia adalah 2. Buat balik untuk semua soalan dan acceptable answer, mari kita masukkan di situ. Okey. Jadi kalau kat bawah ni macam ada ruangan kosong lagi kan, boleh tambah lagi. Okey, jadi kita boleh tambah soalan di bawah ni ataupun di next slide. Okey, macam ni dia dah siapkan 3 slide. Okey, sama kaedahnya. Boleh menggunakan atas ni, maksudnya kita
kita kena cuba kan satu-satu. Nanti makin lama makin banyak yang kita tahu. Contohnya kita dah siap latihan yang kita nak beri pada murid. Okay, macam mana kita nak assign? Okay, cara dia kita back balik di sini, dan Classkick ni dia auto save ya, dia tak ada button save submit ke apa, tak ada, dia auto save. Jadi di sini kita assign. Kita assign a roster. Kita create a new roster. Kelas kita lah. Okay, contoh kelas saya nak buat ya 6 PDM. So, okay. Kalau cikgu ada beberapa kelas nak bagi, boleh nyatakan untuk assign a roster ni. Okay. So grades, kita buat je lah, maknanya murid boleh tengok grades. Ni adalah link dia, class code. So ni adalah class code. So just kita copy link. Dan nanti kita boleh beri pada murid, sama ada di WhatsApp, Google Classroom kan, masa Google Meet dah kita ngajar, dah kita nak buat. Okay, bergantung kepada keperluan guru. Okay, Amar dah masuk. Ashraf. Dia kena taruh nama macam biasa kan Ustaz. Jangan guna nama pelik-pelik. Sebab apa tahu? Sebab lepas ni kalau kita tak siap kerja ke apa, kita masuk guna nama yang sama yang senang kita ingat kan. Dia boleh masuk balik ke jawab. Dia sebelum ni ada lagi. Dia sebelum tu ada. Sebelum ni ada lagi kan? Lepas tu tekan go Ustaz. Sebelum ni yang bahasa Arab. Tekan go. Ya. Haris, Hazwan, Nabil. Okey, yang dah masuk. Okey, boleh tengok di bahagian yang pertama. Okey, soalan yang pertama di slide 1. Letakkan tempat kosong dengan mengisi nombor di ruangan yang disediakan. Okey, ni surah Asy-Syams. Okey, awak just klik pada kotak ni. Jawapan dia di atas ni. Okey, dalam jawapan ni ada nombor, betul tak? Kan? Jadi awak tuliskan nombor. Contoh yang ni. Okey, contohnya pada ayat yang ke-8. Fa'alhamaha tempat kosong wa taqwaha. Apa ayat dia? Okey, Haifah tadi betul semua. Okey, Haifah, saya bagi awak ni madu lebah comel ni. Okey, so 38 mark. Okey. Dan di slide 1. Okey, semua. Bagaimana kita nak mark? Okey, kita nak mark latihan yang kita berikan kepada murid. Okey, kita boleh tadi dalam video yang sebelum ni kita dah boleh tengok budak buat secara live. Okey, dalam bentuk slide-slide tu. Okey, jadi kita just view work. Okey, view work. Ni adalah latihan yang murid dah buat. Okey, contohnya saya pilih okey, dia jawab. Kita mark and kita letakkan markah dan kita letakkan stiker yang sesuai di situ. Okey, stiker yang sesuai di situ. Okey, dan markahnya di sini. Dan okey, untuk setting murid nak tengok markah pada bahagian filter. Okey, di bahagian filter ni kita boleh setting lah. Macam ni, show students their grade. Okey semua, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.